<applause> السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد مسلم الشمال باربناء من اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويوم تقوم الساعه يقصب المجرمون ما لبثوا غير ساعه كذلك كانوا يوفكون وقال الذين اوتوا العلم والايمان لقد لبثتم في كتاب الله الى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون فيومئذ لا tanfa alladhina zalamu ma'dhiratuhum wa la hum yusta'tabun pada hari terjadinya kiamat bersumpahlah orang-orang yang berdosa mereka tidak berdiri kubur melainkan sesaat sahaja seperti demikianlah mereka selalu dipalingkan dari kebenaran dan orang-orang yang diberikan ilmu pengetahuan dan keimanan berkata kepada mereka sungguhnya kamu telah berdiam dalam kubur menurut ketetapan Allah sampai hari kebangkitan maka inilah hari kebangkitan itu akan tapi kamu selalu tidak meyakininya maka pada hari itu tidak bermanfaat lagi bagi orang-orang yang zalim permintaan keuzuran mereka dan tidak pula mereka diberi kesempatan untuk bertaubat di sini kata Imam Ibn Jarir Tabari ada berlaku takdim dan juga takhir di sudut bahasa itu kalau kita perhatikan ayat ke-6 waqal ladzina utul ilma wal iman maksudnya di sini waqal ladzina utul iman wal ilm mereka yang diberikan iman dan ilmu tapi oleh kerana siap surah konteks surah ni banyak menekankan bab ilmu seperti yang telah kita lihat beberapa kali penggunaan perkataan yang merujuk kepada ilmu dan yang sama maksud dengannya disebut berkali-kali bermula daripada ayat yang ke-6 walakinna aktsara nasi la ya'lamun kemudian ya'lamun zahiran min al-hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun ayat yang ke-7 ayat ke-8 awalam ya Tafakkaru fi anfusihim ini menunjuk pada tafakkur tafakkur pun satu cabang daripada ilmu kemudian ayat yang ke-9 awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim juga perkataan nazara yanzuru ni menunjuk kepada tafakkur kemudian dalam penggunaan surah ni musy ayat yang ke-21 inna fi dhalika laayatil liqaumi yatafakkarun kemudian ayat yang ke-22 inna fi dhalika laayatil alamin. juga menunjuk kepada ilmu di sini ayat ke-23 liqaumi yasma'un sama' juga merujuk kepada ilmu yang telah kita bincangkan. Kemudian ayat ke-24, yaqilun. Kemudian ayat ke-27 menggambarkan wahwal azizul hakim. Allah Taala Maha perkasa lagi Maha bijaksana. Ini juga merujuk kepada satu motivasi untuk orang beriman supaya mereka memiliki sifat hikmah. Kemudian ayat ke-28, yaqilun kepada mereka yang berakal. Kemudian ayat ke-30, walakinna aktsarannasi la ya'lamun. Sekali lagi diulang oleh Allah Subhanahu Taala. Perhatikan tuan-tuan rentak ayat ini. Kemudian ayat ke-34 fasau fata'lamun fatamatta'u fasau fata'lamun juga merujuk kepada ilmu. Kemudian ayat ke-41 liyudhiqahum ba'd 'amilu la'allahum yarji'un. Rujuk ni juga telah kita bincangkan hasil daripada berfikir, daripada merenungi supaya mereka yang kena satu ujian kembali kepada Allah dan ingat padanya. Kemudian kita belajar juga perkataan fali anfusihim yamhadun. Orang beriman yang sentiasa membuat percaturan, kalkulator akhiratnya begitu hidup untuk dia berfikir. Lagi menjurus kepada perkataan ilmu yang sedang kita kita bincangkan sekarang ni tengok dah berapa kali diulang perkataan ilmu tafakur kemudian sifat Allah disebut pada ayat yang ke-54 wahuwa la'limul kadir kemudian sekarang kita berada pada ayat 56 walakinakum kuntum la ta'alamun lihat tuan-tuan begitu banyak sebutan tentang perkataan yang merujuk pada akal merujuk pada ilmu ni saya telah terang terangkan pada kuliah yang lalu perkataan ya'akilun dan juga ta'akilun sebagai contohnya kedua perkataan ni disebut banyak kalau ya'akilun tu 22 kali ta'akilun merujuk 24 kali kemudian na'akilu na'akilu Wahabuha Akalu Ni semua disebut sekali oleh Allah SWT Jadi diulangnya Kata yang merujuk pada ilmu Akal dan segala Anikat bentuknya Dengan jumlah yang sedemikian banyak Ia mengisyaratkan pentingnya peranan akal Sebab itu Dalam ayat yang Kita sudah bincangkan sekarang Menuju kepada penghujung Waqal utul ilma wal iman Allah hendak kita memfungsikan ilmu Iman tu satu perkara yang ada dalam diri Tapi ilmu itu mesti difungsikan Tapi begitu juga kita dah dapat lihat Istimewanya Ilmu ni Dia membawa kepada rusht Rashad Murid Usyad Rashid, Rashidun Allah Subhanahu wa ta'ala. Lihat ini sebagai contohnya pernah kita bincangkan surah nisa dahulu pada ayat kelima. Allah menceritakan tentang pentingnya akal ini untuk seorang anak supaya kalau ayah ibunya mati dan mereka jadi anak yatim maka harta tu perlu ditadbir urus oleh mereka yang amanah. Allah menyatakan dalam ayat kelima surah nisa, Fa'muz billahi wa nasyithanir rajim wa la tu'tus sufaha ja'alallahu lakum qiyama warzuquhum fiha wa ksuhum lahum qululahum qawlan ma'rufa. Ya jangan kamu bagi kepada as-sufaha ni safi orang yang bodoh jangan beri kepada mereka harta-harta kamu padahal harta itu milik anak yatim kenapa Allah sebut harta kamu kerana bila diberi kepada mereka yang tidak pandai mentadbir urus harta maka bukan sahaja mereka akan menyusahkan orang lain bahkan diri mereka sendiri mereka akan menyusahkan diri mereka dan orang lain pada masa akan datang maka Allah telah menyifatkan harta milik anak yatim itu harta kamu kamu mesti ada rasa sense of belonging sayang kepada harta itu sebagaimana sayang kepada seorang anak kamu kerana anak-anak yatim itu anak-anak kamu sebenarnya alati Alladhi ja'alallahu lakum qiyama Allah beri pada kamu hak untuk mentadbirnya Warzuquhum fiha Beri mereka makan daripadanya ini Waqsuhum Beri pakaian mereka Waqululahum qawlam ma'rufa Jadi Allah mengambarkan sini Bila mereka sampai kepada Sinurus Maknanya penting akal itu Dalam ukuran para ulama adalah Cara-cara untuk kita mengenal pasti Anak itu selayak untuk menguruskan hartanya atau belum Dibincangkan banyak lewa oleh para fukah Sesuai dengan maksud akal ni tadi Itu juga kalau kita baca setiap malam Surah Al-Mulk Ayat ke-10 A'udzubillahimina syaitanir rajim Waqalu Rabbana wa wana aqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Mereka berkata kalau kami dengar, kami berakal, kami gunakan akal, memfungsikan akal dengan betul, tentulah kami tak jadi penghuni api neraka ni. Jadi tuan-tuan, banyak kali perkaitan ilmu, akal, sama, tafakkur nanti akan melahirkan sifat apa tahu? Sifat lub, labib, albab, merujuk pada hakim, hukama yang meninjam sifat Allah Subhanahu yang kita bincangkan dalam kuliah yang lalu. Jadi dengan akal lahirlah kemampuan menjangkau kefahaman satu yang dapat menghantar membawa seseorang itu didorong membentuk akhlak yang luhur. Inilah yang dipanggil sebagai al-akul wazi' iaitu akal yang dapat mendorong seorang untuk lebih berjaya. Dan akal juga digunakan untuk memperhatikan, menganalisis satu, mengetahui rahsia-rahsia yang terpendam dalam satu itu kemudian mempunyai kesimpulan ilmiah dan hikmah. Ha, ini yang kita cerita sekarang hakim, hukamah yang hasil daripada analisis yang menggunakan akal ni tadi. Jadi kerja akal membuahkan ilmu pengetahuan dan sekaligus mendapati hikmah yang membawa pemiliknya memilih seseorang itu mengetahui dan mengamalkan apa yang diketahui. Ini pula dinamakan sebagai Al al-aqlul mudrik yang sedang kita bincangkan dalam surah Rum ini. Di samping dua fungsi ini iaitu wazik dan juga idrak ini, masih ada satu yang melebihi keduanya iaitu mencakupi keduanya sekali. Tapi dalam bentuk yang sempurna dan matang hingga tidak ada tempat berlaku kekurangan dan juga kelemahan. Memang boleh saja akal yang dimiliki itu menghasilkan pengetahuan tapi masih kurang dari sudut hikmah. Jadi ayat-ayat surah Rum ini kalau kita lihat membawa manusia untuk melampaui sempadan menjadi orang yang bijak sebenarnya. Banyak ayat yang ceritakan tentang fungsi-fungsi ini tuan-tuan. Contohnya dalam surah Al-Baqarah ayat 165. Ma'uz billahi minasyaitanir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri ma yanfa'u an-nasa wa ma anzalallahu minas sama'i ma'in bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi wa sahabil musakhkhari bainas sama'i wal ard la ayati liqaumi yaqilun. Tengok semuanya dalam penciptaan langit bumi pergantian malam dan siang kapal yang melayar lautan membawa apa yang berguna untuk manusia dan apa yang Allah turunkan langit berupa air. Lalu air itu dapat menghidupkan bumi sesudah matinya. Dia menyebarkan di bumi itu bagai jenis haiwan dan putaran langit yang kita pelajari sebelum ini. Awan yang dikendalikan di antara langit dan bumi. Semua itu terdapat tanda-tanda bagi orang yang berakal. Ayat ini sebenarnya merupakan salah satu daripada puluhan ayat yang mengajak untuk menggunakan akal sesuai dalam pendekatan surat Rum ini. Di mana ilmu mendahului iman dan sebutan walaupun hakikatnya iman itu adalah perkara asas. Ilmu itu datang kemudian. Begitu juga dalam surah Yusuf yang lalu pernah kita bincang terangkan ayat ke-19 a'udzu billahi minasyaitanir rajim wama arsalna min qablik illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim wa darul akhirati khairul ladina taqaw afala taqilun ingat kami tidak mengutuskan sebelum wahai Muhammad melainkan seorang lelaki yang kami wahyukan kepada mereka ini di antara penduduk negeri mereka maka tidakkah mereka berjalan di muka bumi lalu melihat bagaimana kesudahan golongan sebelum mereka dan sungguhnya negeri akhirat itu lebih baik bagi orang yang bertakwa maka mengapa kamu tidak menggunakan akal ini juga ayat memerintahkan kita menggunakan akal tujuannya supaya meraih pengetahuan dan juga hikmah untuk menghindari perkara-perkara yang ditegah oleh Allah SWT tuan-tuan lihat dalam kisah surat Hashr cerita tentang peperangan antara orang Islam dengan orang Yahudi yang menjadi topik besar pada hari ini penegasan golongan Yahudi kepada umat Islam Allah menceritakan perkara ini untuk kita baca kita renungi menggunakan akal orang Islam boleh berhimpun untuk mengeluarkan dana yang besar membiayai Amerika yang sedang kerugian dahsyat bagai musibah melanda tapi mereka terlupa kelompok yang ada dekat dengan mereka yang perlukan bantuan. Mungkin satu persatu sebenarnya dia hulu orang itu sebenarnya dapat meringankan beban orang Islam di Palestin. Tapi apa ganda Mereka tidak belajar daripada sirah yang mengajar bagaimana Nabi telah menentang golongan Yahudi. Lihat tuan-tuan ayat 14 19 surah Al-Hasyr. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. La yuqatilunakum jami'an illa fi quram muhassanatin aw min wara'i judur. Ba'suhum bainahum shadid. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Dhalika bi'annahum qaumun la ya'qilun. Kama thal min qablihim qariba. Dhaqu ala amrihim walahum azabun alim mereka tidak akan menyerang kamu dalam keadaan padu kecuali di kampung-kampung yang berbenteng ataupun di balik tembok-tembok pemusuhan antara sama manusia sesama mereka itu sangat hebat engkau mengira mereka ni bersatu padahal hati mereka pecah belah itu disebabkan kerana mereka merupakan kaum yang tidak berakal yang tidak menggunakan akalnya untuk mencari pengetahuan dan hikmah jadi ni ayat ni menceritakan kaitan yang antara ilmu tadi tafakur kemudian lahir apa ni panggil sebagai ilmu pengetahuan datang kemudian hikmah kemudian datang ulul albab dan satu lagi menarik untuk kita kaji berkaitan dengan ilmu yang digunakan disepadukan dengan kaedah yang betul ni integrasinya akan menjadikan seorang itu ara fil ilm bila Quran bercerita tentang orang demikian mantapnya pengetahuan ilmu yang ada pada mereka, hasil pemikiran tadi maka mereka disifatkan sebagai orang yang dapat hidayah dipanggil sebagai Rashidun seperti yang tuan-tuan kaitan-kaitan ini sangat menarik untuk kita kaji sunnah maudhu'iyah itu tematiknya kalimah bahawa ia semua muara kepada ikatan hubungan dengan Allah seperti yang kita lagi kita pelajari pandangan Syekh si Abdul Rahman Habanaka Al-Maidani bahawa membaca Al-Quran ini perlu mengambil manhaj syajarah tashjir al-afkar ya dia eh? Allah Taala menjelaskan a'udzu billahi minasyaitanir rajim wa'lamu wa wa anna fiikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin minal amri la'anitum walakin Allah khabbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuq wal isyan ulaika hum rashidun fadlan min Allah wa ni'mah wallahu alimun hakim ni surah al-hujurat ayat yang ke-7 ke-8 mencerita mengatakan integrasi yang berlaku di antara akal ilmu tafakur mereka menjadi ulul albab mereka ini merupakan golongan yang Allah sifatkan sebagai rasyidun ketahuilah oleh kamu bahawa di kalangan kamu ada rasulullah jika seandainya kamu menuruti kemahuan sebahagian kamu yang lemah imannya dalam banyak urusan tentu kamu benar-benar akan mendapat kesulitan tetapi Allah telah memberikan kepada kamu menjadikan kamu di sahabat nabi cinta kepada keimanan menjadikan indah dalam diri kamu menghiaskannya sehingga kamu benci kepada kafiran kefasikan dan juga penderhakaan mereka itulah yang Allah sifatkan sebagai orang rasyidun yang mendapat rasyad mendapat rusht ya Allah hebatnya kaitan perkataan yang kita belajar asalnya cuma ilmu mengapa dalam konteks ini Allah menyebut dalam ayat yang sedang kita bincangkan waqal ladzina utul ilma wal iman demikian kata al-imam bin jarir tabari bahawa mendahulukan ilmu padahal makam ini adalah menyebut tentang orang beriman lebih tinggi haknya daripada orang berilmu itu tetapi kerana konteks ayat ini menceritakan pentingnya perihal ilmu untuk membangunkan satu empire kepimpinan dan juga tamadun maka dengan sebab itulah perkataan ilmu ni saya buat perkaitan dengan ayat yang lain sehingga kita dapat memahami bagaimana kerangka surah ini menyeru kepada manusia yang beriman itu menggarapkannya dengan ilmu insyaAllah saya akan huraikan lebih lanjut dan kuliah akan datang kaitan ini ya tafakkarun ya akidun ya tadabbarun ya tazakkarun kemudian rushd ataupun rashidun yang dimaksudkan kat sini dan nanti kita akan belajar juga perkataan warasikhuna fil ilm insyaAllah tuan dan kuliah akan datang wallahu'alam wa sallallahu'ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahabihi wa, wa sallam walhamdulillahi wa رب العالمين. وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته